Tapi sejak sekali saya tengok wang acak semua live, habis limit. Selalu limit bil aku. 2,000 tiap-tiap. Banyak dia bagi aku je. Ikan paus. Limit bil aku. Tak ada apa kau kau aku terang ni. Itu nak bayar towing lagi ni, nak bayar towing bagi resep member ni. Ni warung market ni. Duk lagi bin ni. Bang, saya bakal mak rempit tau. Kayan. Saya. Tak acap. Awak. Sekejap. Awak ni saya tengok. Kalau awak jadi mak rempit, playboy teruk sebenarnya. Jangan. Aduh, elok-elok nak main motor apa cakap macam tu kan bini saya tak bagi sekejap lagi kan. Saya ni bang, setia. Muka acak ni. Muka. Saya ni setia. Tanya Ryan. Datanglah yang macam mana pun. Lain lah kalau macam. Lain lah kalau macam. Tapi ujian Tuhan kita tak tahu. Memang bang, tapi dia ni keras bang. Dia ni memang orang kata dia punya kesetiaan tu tinggi bang. Betul. Dia acak dengan Ryan dah saksikan. Nampak saya pun bini saya cinta pertama saya bang. Dia tak pernah bercinta bang, semua hidup. Dia tak pernah bercinta, semua hidup tak pernah bercinta. Betul. Ada kes je, M-Star tinggal nak je. M-Star tinggal nak record je. Kalau rambut macam saya, logik lah. Tak pernah bercinta. Tak pernah bang. Bini saya tu first time. Lepas tu terus kahwin lah. Dah 26 lah time tu. Sama ke macam Puan Kadiak pun bini dia first cinta dia. Betul. Cakap macam ni macam Wan mana? Kadiak ni, tahu tak? Ada kan Wan kan? Oh, tak ada. Wan Kadiak ni kahwin bukan bercinta. Man, terima kasih Man. Kami cakap basah. Kepala babi kau man. Anjing punya cap. Acak pernah main tikam tau. Tikam Hai man. Wah kau main tikam rambut aku dengan kau ni rambut aku lagi semat tau. Bini dia dulu main tikam. Lepas tu boleh Wan Kadiak. Pasti lah. Babi punya man. Tanya main tikam. Tak nak. Oh bukan Wan. Dia bukan lah. Itu tengah kata kat basah. Kepala babi ni. Yang beli kupon. Lepas tu kita tengok depan tu. Oh menang ni. Lama tak jumpa aku bang. Dia beli kupon. Lepas tu dapat wan. Tak. Kau nak punchline aku pasal mak dengan ayah. Dia ni bodoh orang jantan aku cakap. Bagangnya. Itu aku nak hantar dia pergi jumpa bapak dia tu. Baru tengah sembang-sembang sedap kan. Waktu mak kau macam ni aku cakap baru kau. Bukan lah. Kan itu pasal arwah ayah aku je. Kata aku tak. Dia pun dah sedih-sedih. Arwah mak kau okey. Babi yang ni.